Bersama dengan saya adalah Presiden FAP baru, Encik Muhammad Fuaz bin Hamid, anak negeri Pulau Pinang, anak watan dan juga seorang pemain bola sepak. Ini bukan kaki bangku punya. Ini boleh main punya. Boleh main bola sepak. Dan dia seorang profesional dalam aspek, seorang profesional dalam kerjanya. Tetapi yang lebih penting ialah seorang yang peminat sukan. Peminat profesional sukan yang tidak ada kaitan dengan apa-apa tujuan lain, hanya minat sukan saja. Dan itulah sebabnya saya rasa itu yang kita nak lihat, iaitu kepimpinan oleh mereka yang minat pada sukan, tak ada kepentingan lain. Kerana kita tahu bola sepak sekarang dihantui oleh masalah buki dan dadah lah. Ini dua masalah penting, masalah buki dan dadah. Oleh sebab itu kepimpinan yang neutral, yang profesional amat penting untuk kembalikan kegemilangan bola sepak. Dan saya percaya, kita harap bahawa itu Encik Muhammad Fuaz boleh memainkan peranan itu dengan barisan pasukan dia. Kerana saya difahamkan bahawa beliau menang habis lah, clean sweep, clean sweep of all the positions, menang habis. Dan satu penggantian baru, satu ubah yang menyeluruh, di mana yang lama digantikan oleh yang baru. Dan kita nak ucapkan tahniah dan juga melahirkan harapan bahawa dengan masa sepenuhnya, dengan komitmen profesional, kita boleh melihat satu perbezaan dan perubahan. Yang penting sekali mengembalikan kegemilangan bola di Pulau Pinang. So, Encik, saya serah kepada Encik Muhammad Fuaz untuk memperkenalkan diri. Sila. Terima kasih Yang Amat Berhormat Tuan Lim Kuan Eng, Datuk Wabi Datuk Mansor, Wabi Malik, Wabi dan tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Sebenarnya saya adalah seorang yang very very low profile. Saya sebenarnya kemunculan saya di arena bola sepak ini adalah di atas kesedaran saya sendiri apabila melihat para remaja di Pulau Pinang ini mempunyai bakat-bakat yang besar, tetapi tidak dapat mereka tunjukkan dan tidak mendapat bimbingan yang baik daripada kadang-kadang kita lihat daripada persatuan-persatuan. Jadi di atas kesedaran ini, saya dengan sendiri voluntary ada dengan inisiatif saya sendiri juga memberi peluang kepada remaja-remaja, terutama saya bermula daripada kelab Baru Alam di Sungai Pinang, dan saya build up remaja-remaja untuk mendisiplinkan mereka ke arah sukan. Seperti mana kita tahu, kebanyakan mereka sekarang ni leka dalam pelajaran, tetapi ada kemahiran dalam sukan. Jadi saya cuba menolong mereka untuk menonjolkan kemampuan mereka melalui sukan, iaitu sukan bola sepak. Selepas saya build up di Baru Alam, terdapat ramai pemain-pemain yang berkaliber yang sampai mewakili negara di arena bola sepak, termasuklah futsal. Kemudian saya berhijrah ke kelab Sungai Nibong. Terdapat ramai pemain-pemain saya di Division 1. Mereka mewakili negeri lain seperti Kedah, Perlis, Angkatan Tentera. Tapi mereka tak mau mewakili negeri Pulau Pinang, negeri sendiri. Jadi di atas kesedaran ini, saya dengan boleh kata beranilah menonjolkan diri saya, bukan untuk diri saya sendiri, di atas kemampuan saya, keyakinan saya. Saya yakin satu hari Pulau Pinang boleh bangkit semula. Itu yang saya nak. Jadi di atas sokongan kawan-kawan yang mempunyai pengalaman-pengalaman, jadi saya meminta bantuan daripada mereka untuk bersama-sama saya
membangkitkan kembali arena bola sepak untuk memberi sinar kembali. Seperti Harimau Kumbang yang dulunya patah taring. Tetapi kini saya berjanji akan membangkitkan lagi taring itu, tajamkan lagi taring untuk mempertingkatkan mutu bola sepak negeri Pulau Pinang. Jadi memang seperti di Stadium Bandar Raya, kita boleh katakan sepi ya. Jadi di sini sekali lagi saya pun memohon daripada pihak kerajaan negeri untuk memberi peluang kepada kami pimpinan baru untuk menggunakan Stadium Bandar Raya yang memang telah menjadi satu home ground ya, yang dulunya sangat meriah dengan jualan-jualan baju, jualan-jualan daripada makcik-makcik yang dekat-dekat tu. Jadi kita nak kembalikan kemeriahan tu di Stadium Bandar Raya yang telah lama sepi. Jadi saya memohonlah terutama sekali kepada kerajaan negeri dan juga kepada fan-fan club untuk menghidupkan kembali, aktifkan kembali. Sekian, itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Saya rasa ini memang satu permintaan ikhlas daripada presiden baru dan tentu akan dipertimbangkan. Kerana yang dulu masanya bila kita sewa kepada yang lama, dia tak bayar sewa langsung. Tapi saya rasa kerana itu mungkin cerita lama, saya rasa kita nak satu lembaran baru lah. Tentu kita akan gunakan pendekatan baru untuk memberikan sokongan kepada satu pasukan profesional yang telah mengambil alih tampuk tampuk pemerintahan FAB supaya kita dapat mengembalikan kegemilangan itu itu apa ni, itu kumbang, Harimau Kumbang. Harimau Kumbang, Harimau Kumbang. Tadi Encik Muhammad Fuaz telah cakap bahawa Harimau Kumbang telah patah taring. Saya rasa boleh dicantum balik lah dan ditajamkan. So itulah harapan kita dan saya bagi pihak kerajaan ini bersama Datuk Mansor dan Tuan Malik memang mengalu-alukan iltizam dan komitmen untuk mengembalikan prestasi bola sepak di FAP berdasarkan profesionalisme, berdasarkan komitmen dan juga komitmen sepenuh masa tanpa diikat oleh kepentingan peribadi ataupun kepentingan lain. Betul. Saya rasa itu yang sangat penting. So, kita tambah. Okay. So, kalau tidak, saya ingin ucapkan terima kasih. No, you are a football player also lah. Yeah. That's why I say it's time that we let the sports experts